بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbih wa mansar ala nahjihi wahtada bihadihi wa astanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du Muslimin dan muslimat, para jemaah para pencinta ilmu di Masjid Al-Ubudiyah dan semua di mana saja berada Alhamdulillah pada hari ini 4 hari bulan 8 2024 bersamaan dengan 29 Muharram 1446 kita akan mulakan pengajian kita dalam kitab Indahnya Hidup Bersama Al-Quran. Insya-Allah mudah-mudahan panduan daripada buku yang kecil ini akan menambahkan semangat kita untuk mengaji belajar Tadabur dan memahami Al-Quran Kitab ini lebih kepada kaedah Ataupun kunci Motivasi bagaimana kita nak memahami Al-Quran Biiznillahi Azawajalam Kitab ini asalnya tengok dalam mukaddimah Mukaddimah penulis, aluan penulisnya Syukur uh, puji dan syukur dipanjatkan ke hadrat Allah Azza wa Jalla. Kerana buku Indahnya Hidup Bersama Al-Quran berjaya diterbitkan. Buku ini adalah merupakan huraian kepada sebuah kitab, kitab kecil dia panggil Qutayib. Yang istimewa nukilan Dr. Khalid Al-Lahim yang berjudul Mafatihu Tadabbur Al-Quran Wan Najah Fil Hayah Maksudnya kunci Tadabbur Al-Quran Pengarang yang bawa 10 kunci Untuk Tadabbur Al-Quran Dan meraih kebahagiaan dalam kehidupan Bila kita faham Al-Quran InsyaAllah hidup kita lebih selamat Kedekat kita dengan Allah Azza wa Jalla Dan kita duduk atas landasan yang diradai oleh Allah Itulah di antara matlamat besar Al-Quran itu diturunkan Melihat kepada manfaat yang terkandung dalam karya ini Maka Ana telah menghuraikan kitab sebut dalam beberapa siri kuliah Secara online Untuk memudahkan kita beramal dengannya Jadi kemudian pihak penerbit Aikon Syabab telah ambil dan uh, dibukukan kemudian buku ini diulang balik dengan huraian-huraian yang baru beberapa tambahan lagi melalui syarah kita ini insyaallah jadi buku ini dikira matan kuliah ni sebagai syarah ha, nanti bila khatam esok keluar buku ni syarah kepada kita ni pula ha. Begitulah amalan para ulama zaman dulu pun Mula-mula dia tulis matan Lepas tu dia syarah Lepas tu orang lain pula buat hawasi Kemudian panjang sangat Mari ulama lain pula buat ringkasan pula ha, Dia tak habis dah Dia turun naik, turun naik Itu dia panggil gaya ulama salaf yang terdahulu Jadi uh, Untuk mendapat usaha yang untuk menyebarluaskan manfaat kepada masyarakat terutamanya dalam memahami konsep sebenar tadabbur al-Quran. Berdasarkan firman Allah Taala dalam surah Sad Sa ayat 29, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatazakkarul albab. Artinya Al-Quran ini sebuah kitab yang kami turunkan kepada kamu untuk umatmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitab yang banyak faedah-faedah dan manfaatnya untuk mereka memahami dengan teliti kandungan ayat-ayatnya dan untuk orang-orang yang berakal sempurna beringat mengambil iktibar. Para jemaah sekalian, Sesungguhnya Al-Quran diturunkan bukan hanya sekadar untuk dibaca Tetapi untuk ditadabur, dihayati dan diteliti ayat-ayatnya Dengan itu kita akan dapat memahami hikmah yang terkandung dalam Al-Quran Namun begitu, ramai di antara kita yang masih tercari-cari Bagaimanakah cara mentadabur Al-Quran Sehingga meninggalkan kesan yang mendalam dalam hati pembacanya oleh sebab itu buku ini hadir untuk menghuraikan 10 kunci mentadabur Al-Quran yang telah disenaraikan oleh Dr. Khalid Al-Lahim agar ia menjadi pembuka atau penyuluh jalan mendekati Al-Quran insyaAllah. Akhirnya semoga dengan kehadiran buku ini dapat membantu masyarakat untuk lebih mendekati, memahami dan menjiwai ayat-ayat Al-Quran Maka dengan itu kita dapat mengamalkan segala ajaran Al-Quran dalam segenap kehidupan Sesungguhnya Al-Quran ini satu anugerah buat umat Islam Padanya terletak sumber utama kejayaan hidup individu Sama ada di dunia ataupun di akhirat nanti Itu mukaddimah Sekarang kita masuk ke uh, Bahagian satu Mengulang kaji Al Quran menambahkan keimanan. Ha, tajuk kitanya, mengulang kaji Al Quran menambahkan keimanan kepada Allah Azza Jalla Jadi para jemaah sekalian kita nak tengok bagaimana kesan-kesan Al Quran ini ke atas manusia, ke atas bahkan ke atas makhluk ini semuanya. Kesan daripada Al Quran itu yang sangat besar kedudukannya di sisi Allah Azza wa Jalla. Mengulang kaji Al-Quran menambahkan keimanan. Dengan memahami kalamullah, kita ni pengikut ahli sunnah kita panggil Al-Quranu kalamullah. Bukan makhluk. Ada golongan lain, Mu'tazilah dan lain-lain dia kata Quran itu kalam, Quran itu makhluk. Tak, kita pegang al-sunnah, al-Quran, kalamullah. Al-Quran itulah kata-kata Allah Ta'ala yang diturunkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Al-Muta'abbadu bitilawatihi Yang kita beribadat dengan membacanya Mana baca Quran tu boleh ibadat Jadi ibadat, berpahala Faham ke tak faham? Nombor satu boleh pahala dulu ha, Tapi jangan berhenti sekat itu itu baru gia satu Gia pertama boleh baca Quran Setiap huruf satu sepuluh pahala. Nabi SAW tahu aku tak kata alif lam mim tu satu huruf. Alif satu, lam satu, mim satu. Maknanya bila kita baca alif lam mim. Berapa pahala dapat? Tiga puluh dah dapat. Ha, ini banyak. Itu dia panggil Al-Quran. Jadi al-mut'abadu bitilawati kita beribadah dengan baca Quran. Kalau zakat beli Quran saja simpan tak jadi. Itu dia panggil koleksi Quran. Ha. Maka kita memahami Al-Quran kalamullah. Kita dapat mengetahui serta memahami apa yang Allah hendak sampaikan dan ceritakan kepada kita. Sebab itulah dikatakan siapa nak dengar Allah Taala bercakap dengan dia baca Quran. Siapa nak dengar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bercakap dengan dia baca sunnah, baca hadis. Habis kalau kita nak kata-kata dengan Allah macam mana? Doa. Bila kita salat Allahu Akbar, mana kita telah berhubung dengan Allah Azza wa Jalla. Kita beribadat, kita memohon, kita merayu. Dalam salat kita itu semuanya doa. Dan dalam doa yang kita doa Rabbi wa itu permohonan percakapan kita dengan Allah Azza wa Jalla. Jadi kita mengatakan, dekatnya kita dengan Allah, bila kita nak dengar Allah kata-kata dengan kita, baca Quran nak dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kacaan kita baca hadis itu kedudukan dia Al-Quran merupakan kitabnya yang agung mukjizat yang berkekalan sampai ke hari kiamat tidak ada sesiapa yang boleh mencabar dan mengubah Al-Quran ha, nah, ini tuan-tuan kena ingat dalam siri-siri pengajian kita dalam kitab At-Tahzib ingat dulu salah satu daripada mukjizat Nabi apa dia Al-Quran Al-Quran ini dipanggil Mu'jizatun Khalidatun Mu'jizat yang kekal sampai kiamat Kita dah baca dulu kan Banyak mu'jizat Nabi Makan nasi kik jadi banyak Dengar tak? Kambing, jabir seko gandum sikit Boleh makan Habis setentera seribu orang boleh makan Mana ada Pak kita ni boleh juga seribu orang kambing seko Tapi tiga guni buah harga lah masuk Tak? Ha. Gue ni duk korek cari kambing tak jumpa akak-akak pahara. Akak, <tuh>, nah, tu yang apa ni? Tak jumpa cari dia punya apa ni? Isi kambing tak jumpa, jumpa buah ara. Ha. Orang okay, luar kena ada buah ara tahu ni. Buah ara ni sebuah jenis buah orang campur dengan kambing. Ha. Jambi solid kambing, tapi alf tentera seribu orang tentera boleh makan itu mukjizat. Mukjizat bulan terbelah lah mukjizat macam-macam tapi semua tu dalam lipatan sejarah. Mukjizat yang betul-betul wujud yang tidak apa ni tidak terpadam bila Al-Quranul Karim mukjizat ini berkekalan sampai ke akhirat. Ha. Tak ada siapa boleh hubung Al-Quran, tak ada siapa boleh mencabar. Ana sering kali cerita kepada para jemaah, siapa dia cabar Al-Quran, dia akan tersungkur depan Quran. Siapa dia cabar dia kata sungguh depan Quran maknanya sama ada dia rebah masuk Islam ataupun dia rebah lagi jahat dua tu kita dah sebut kan beberapa tokoh uh, orang putih pengkaji-pengkaji Quran yang telah masuk Islam dengan sebab mengkaji Al-Quran kita kata Alhamdulillah sampai hari ini orang putih ke orang berapa dia orang yang talis orang, orang yang orang, orang apa saja pada atas dunia ni kalau dia kaji Quran ikhlas mencari insyaAllah dia akan masuk Islam Ha, tapi kalau hak, hak jahat sangat tu Allah Ta'ala tutup mata hati dia itu tak, kata orang di luar kuasa kita lah sentiasa mudah rasa para jemaah oh, tengok baik kita nama dia mudah rasa bukan madrasah kalau madrasah maknanya sekolah tempat pengajian kalau kata mudah rasa Mudah rasa tengok ke Arab boleh Melayu boleh iaitu meng, mengulang kaji Al-Quran akan menambahkan keimanan. Siapa dia kaji Quran, makin kuat dia punya iman, keyakinan dia kepada Allah Azza wa Jalla. Hal ini demikian kerana Al-Quran merupakan kitab kejayaan dan keber, kebertuahan. Pada zaman ini manusia terlalu sibuk mencari pelbagai perkara duniawi. Ia tidaklah menjadi kesalahan. Tak salah kita gi dunia. Ha, selagi dalam skop halal yang halal, pergilah. Tidak salah selagi masih dalam batasan yang dibenarkan oleh syarak. Ha, dia panggil kerja patuh syariah. Ha, ini istilah orang sekarang ini dia panggil uh, patuh syariah. Hmm, patuh syariah, syariah compliant apa benda istilah. Maknanya kalau kita kerja dalam hak patuh syariah, menyako kau bank kau apa saja pesaham, hak patuh syariah, silakan. Ha, tetapi ingat molek, namun sebagai orang Islam Jangan lupa satu perkara besar yang Allah Taala telah menganugerahkan kepada kita iaitu Al-Quranul Karim. Al-Quran ini kitab hidayah. Anugerah Allah kepada kita. Man yatasamahu siapa dia berpegangnya dia selamat. Siapa dia tinggal Al-Quran habis hanyut. Firman Allah Taala Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim Zalikal kitab la raib fih hudan lil muttaqin Kitab Al-Quran ini tidak ada sebarang syak padanya tentang datangnya dari Allah. Dia termasuk dalam rukun iman. Beriman kepada Al-Quran. Betul lah kita tak tengok Al-Quran turun depan mata kita. Tapi kita yakin Allah Ta'ala turun Al-Quran kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam nabi sallallahu mengajarkan kepada sahabat dia sahabat dia kepada tabiin semuanya hafal al-quran bitawatur bitawatur sampailah kepada kita hari ini quran sampai dengan jalur yang sahih yang tidak ada syak padanya la rayba fi ia pula menjadi petunjuk hudan bagi orang-orang yang hendak bertakwa siapa nak bertakwa ambil lorong al-quran surah al-baqarah ayat 2 Al-Quran yang Allah anugerahkan kepada kita menjadi petunjuk kepada orang yang bertakwa hendaklah menjadi orang yang bertakwa sudah pasti hendak menjadi orang yang bertakwa sudah pasti perlu mengambil petunjuk daripada Al-Quran ha, kalau kata kita ambil apa ini petunjuk daripada lukrek ke daripada jom mana jom mana tak sah tak akan jumpa lorong Al-Quran tak akan jumpa lorong yang diredai oleh ya Allah nak ambil lorong ini, dia Kena buka Al-Quran Allahu Akbar hmm. Bukannya mengambil petunjuk daripada yang lain Nak ambil petunjuk pedoman jalan pun kita kena ada cara dia dah Ada wehnya Ada apa, -apa dia make Ada ada semuanya apa-apa ni Alat-alat yang boleh menyampaikan kita ke jalan nak pergi Kita pun cahaya ke dia Ikutlah dia Kadang-kadang hmm. dalam Kadang -kadang kapur masuk hmm. Tak tahannya kalau ikut tengah malam banyak kali dia kena bila ikut malam ni dia gi bu, weh pun hari cerai juga dia tapi kita percaya dia ikut eh jalan gelap ni eh weh katalah kita kena ada ilmu juga kalau gelap tak pernah sabar jangan duk gi undur tanya orang mana jalan nak pergi ni ha orang kapur pun percaya kau macam ni ha sebab dia percaya kena percaya tu lagi kita ikut jadi hari ni macam mana kita nak pasak dalam hati kita percaya kepada al-Quran Karim lain ni kita baca Quran. Semua orang Islam baca Quran. Tapi bila mari undang-undang undang-undang Quran, ajen. Quran kata haram ke ni? Hai. Penak kita ikut Quran tak jadi. Tak maju. Ha. Nah. Ya, jadi alhamdulillah dengan penerangan-penerangan para pendakwah kita ni nampaknya Quran dah orang dok bercakap ikut Quran tak maju lah apa benda. Cuma dia pakai waktu ikut ya. Kata dak dah. Eh, zaman dulu boleh fikir juga. Nah, pasal itulah. Uh, pendakwah zaman dulu mungkin terpaksa kena menerangkan perkara ini tapi zaman kita ini orang dah orang minat ke Quran pula cuma dia minat baca dia minat kepada tar taranu tapi kita, macam mana kita nak naik taraf supaya minat untuk amal al-Quran ha, ini ini yang kita nak usahakan biiznillah azza wajalla soalannya apakah tidak boleh hmm, kita belajar ilmu lain jawabnya tidak tidak kata bukan tidak boleh boleh bukan begitu yang kita maksudkan tidak menjadi suatu kesalahan bagi seorang muslim mempelajari ilmu-ilmu yang lain hal ini dikatakan demikian kerana hikmah kebijaksanaan benda-benda yang baik itu merupakan suatu barang yang tercicir milik orang mukmin ini ada kata-kata hikmah dia panggil al-hikmatu dallatul mukmin anna wajadaha fa huwa ahqqun nas biha al hikmah benda yang baik merupakan barang orang mukmin ni hak dia tercicir mana hak bagi kita jatuh orang jumpa kita ambil balik daripada dia ha, jadi di mana saja dia bertemu ambil balik barang itu sebab Islam mengajar kepada kita berpaksikan kepada ilmu Islam berpaksikan kepada ilmu jadi kita nak ada ilmu kita kena belajar ini kau ada hadis ini, kalau kata hadis ini, daif, lemah dia punya sanad Sebab telah para ulama' katakan, kata para ulama' uh, lebih tenang kita duduk situ. Baik. Akan tetapi jangan dilupakan bahawa pokok kejayaan dan kebertuahan itu berada pada kitab Allah Al-Quran. Mana kita nak cari jalan-jalan lain, jalan, jalan sokongan, bolehlah. Ha, tetapi jalan utama kitanya duduk di mana? duduk di al-Quranul Karim alhamdulillah maka apabila kita hendak mencari jalan kebahagiaan mencari kekuatan kejayaan dan ketenangan carilah al-Quran ha nah, situ punca dia punca dia duduk di mana duduk di al-Quranul Karim alhamdulillah carilah al-Quran ini kerana al-Quran merupakan sumber kejayaan dan ketenangan seorang muslim kita kalau kita kata nak tenang, kena tenang dengan Quran. Tak jumpa tak jumpa Quran, jawab ni tak tenanglah hidup kita. Allahu Akbar. Mudarasah Al-Quran. Mudarasah maknanya mengkaji Al-Quran. Atau mengulang kaji Al-Quran merupakan jalan meningkatkan keimanan kepada Allah Taala. Meningkatkan keimanan kepada Allah Taala, mana dalil? Ha, dalilnya Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma menceritakan. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terjemahan ini ajwadun nas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang manusia yang sangat pemurah. Manusia sifat Nabi ni pemurah. Siapa mereka dan baginda lebih pemurah daripada biasa pada bulan Ramadan ketika bertemu Jibril. Nah ini sifat Nabi. Nabi ni pemurah sangat-sangat. Lebih-lebih lagi ketika Jibril datang untuk ulang kaji Al-Quran, dia punya kencang dia punya sifat murah tu macam an, apa ni angin yang yang kencang dan jibril datang menui baginda pada setiap malam Ramadan dan dia mengajarkan baginda al-Quran maka Rasulullah sallallahu ketika didatangi Jibril adalah lebih pemurah dengan kebaikan berbanding angin yang bertiup maknanya sebagaimana angin tu laju nabi kita lebih laju daripada tu lagi seperti angin yang kencang dapat duit habis infak lalu. Hazal hadis rawahul Bukhari dan juga Muslim. Sehingga akan dikatakan, tuan-tuan tanda, dikatakan dibincang oleh para ulama, Nabi bayar zakat ke tak? Rasulullah ada Rasulullah bayar zakat ke tidak? Jadi pengkaji kata tak dan nak bayar zakat. Dapat pagi ni duit, dapat harta ni, petang tak ada lah. Nak cukup setahun tunggu, tak dah cukup. Dia panggil tak ada cukup haul. Tak ada sampah cukup haul. Maknanya harta dia habis. Tak cukup setahun. Nak zakat macam mana? Oh, kita hari ni masya Allah. Kalau peti air rumah tu kena zakat lah rasa. Ramah kena zakat. Eh makan ni orang tahu lepas ada lagi dalam peti tu. No. Oh, bila peti dia sombak ketika peti rusak. Nak pergi beki tu. Ha, dia buka bagaimana. Allah masya Allah. Orang tahu lepas ni. Orang kurban tahu lepas. Tak habis lagi makan. Nya sipai. Ha, ni macam ada. Ah ha, ada sipai kemarin. Ha, peti pun letih. Kita pun nak makan hok lama. Buat apa kita? Ha, ini, ini dia bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar kepada kita yang pentingnya dalam tajuk ini bukan bab sedekah. Nak penting dalam tajuk ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang yang sangat pemurah dan sifat murah baginda bertambah apabila di bulan Ramadan ketika datangnya Jibril mudar satu Al-Quran. Jibril setiap tahun dia akan mari baca Quran. Nabi. Daripada Quran yang sudah diturunkan, dibaca. Nabi kita ulang kaji balik, ulang kaji balik. Supaya apa yang diturunkan uh, kepada Rasulullah SAW disampaikan kepada sahabat-sahabat dia sebagaimana diturun. Cuma ada dia panggil uh, kiraat. Kan kita masyurkan dalam kita ni. Ada kiraat tujuh, kiraat sepuluh. Nah, Sekali-sekali imam baca kiraat, ah, pelik kita rasa. Jadi Alhamdulillah Hana duduk perhati tengok dengan tumbuhnya uh, Mahak-mahak Yang di uh, di negeri kita ni Di negara kita ni Mana kalau ada orang yang baca kira'at tu Orang jadi tak rasa pelik ha, Ini kira'at lah ini Oh kalau zaman dulu baca kira'at lagi ni Berhambak Wah no pelik baca yang ni tak Mari mana ni nah, Jadi orang dengar dah benda tu Bermakna setinggi mana pun martabak kita Sekuat mana pun iman kita dengan mengulang kaji al-Quran akan menambahkan lagi keimanan kepada Allah Azza wa Jalla. Nabi SAW alaihi wasallam ulang kaji al-Quran dengan Jibril. Nabi SAW alaihi wasallam bagi tahu kepada anak dia, dia kata, "Tahun ni Ramadan tahun ni Jibril ulang dua kali." Aku rasa hampir ajal aku. Sallallahu wa alaihi wasallam. Nabi beritahu, dua kali ulang ni menunjukkan not confirm baca al-Quran Nabi SAW wa alaihi wasallam itu maka dia rasa ini di antara tanda-tanda hampirnya ajal. Allahu Akbar. Jadi lambat lagi tu Ramadan tahun yang ke-10 Nabi kita wafat berapa? Ingat, ya. kita duk belajar kitab Tahzibus Sirah hari tu, berapa hari bulan Nabi kita wafat? Nah, hmm, kita lagi juga. Eh, al ilmu fis sudur wala fis sudur. Kita mengapa dia panggil mutalaah dah. Ilmu dalam dada ke dalam kitab? Lah ni duk kitab dada kita tak tak meninggal ilmu dalam itu. Baiklah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan orang yang paling kuat imannya, paling tinggi darjatnya di sisi Allah azza wajalla akan tetapi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih lagi mengulangi mengulang kaji al-Quran. Ini kerana al-Quran itu juga menjadi sumber kekuatan selain sumber hidayah. Maknanya kalau kita nak kuat, Quran. Waktu itulah Allah Ta'ala sebut dalam uh, semalam kita baca ayat uh, Tadabur kita kepada surah An-Nisa Tentang ayat Wa iza kun tafihim fa'aqam taluhum Bila mu duduk dengan tentera-tentera mu Allah Ta'ala perintahkan Nabi supaya salat Apabila sesah daripada salat Fazkurullah Allah Ta'ala perintahkan supaya zikir banyak Maknanya betul lah dia kata sini Tuan-tuan tanda Al-Quran ini selain daripada sumber apa ni hidayah petunjuk dia juga asma min, sumber, asmed, min masadiril quwwah sumber kekuatan Sesum, sumber kekuatan mana orang yang boleh baca Quran yang gagah yang begitu hebat dia tak akan lemah mana dalil kita bacalah para jemaah sekalian dalam sejarah ada sebuah buku lagi insya-Allah kita usahakan tajuk dia hakaza asyu ma'al quran Demikilah mereka hidup bersama Quran. Orang boleh baca Quran sampai bengkak kaki. Ulama-ulama apa ni hafazatul Quran, dia boleh al Quran satu malam sampai 10 juzuk, sambil berdiri, sambil tengah solat. Bukan sambil duduk-duduk bareng, tengah berdiri. Baru ni sahabat saya nama Syekh Abdul Aziz Zizu dari Mesir dia mari. Dia mari duduk mengajar tahfiz sini. Dia cerita ada seorang syekh di, di Mesir kalau dia terawih Kena pergi cuik Syekh Ni rekaat okay, terakhir ni Orang nak balik sahur Dia baca Quran Dia tak khabar Tak, tak ingat Kena pergi cuik dia Syekh Nak sahur ni Mau nak, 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 nak salat lagi ni Rekah dah lah Boleh witir ni Tak boleh nak Siapa kena pergi tegur nak witir ha, Kalau tidak pakai sahur Itu dia In, Maknanya kita jangan kata oh ni zaman Sayyidina Abu Bakar, ni zaman Sayyidina Abu Bakar, apa ni zaman Hasan Basri, zaman Al-Fudhay bin Iyad. zaman kita ni masih ada lagi rajul, rijalul Quran, orang yang betul-betul hidup dengan Quran. Masya-Allah tabarakallah. Mudah-mudahan kita semua para jemaah sekalian Allah Taala beri hidayah beri kekuatan kepada kita sumber masadirul quwah sumber kekuatan kita, kita duduk di Quran dan Quran juga sumber hidayah yang akan memandu kita memimpin kita ke jalan yang diridai oleh Allah Azza wa Jalla. Oleh itu, sesiapa yang ingin menambah keimanan kepada Allah dan memperoleh kekuatan dampingi Al-Quran, sentiasalah bersama dengan Al-Quran membaca, mengulang kaji dan mentadabur ayat-ayatnya. Kesan daripada tiga perkara ini lahirlah orang-orang yang beramal dengan Al-Quran, kita kata alhamdulillah. Nah, ini ini di antara mukadimah sebuah hadis lagi tuan-tuan lah sebuah hadis lagi uh, hadis riwayat Imam Muslim nabi sallallahu alaihi wasallam menggalakkan kita untuk mudarusatul quran kata nabi sallallahu alaihi wasallam majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah tidak berhimpun mana-mana kaum di rumah Allah ha nah, tuan-tuan kena ingatlah rumah Allah ni berhimpun di masjid pada tu lah halakah Quran Yang terbaik Yang terafdal Buat di masjid Yang ada buat dalam dewan Yang ada buat dalam, dalam apa ni Atas bangsa ke mana-mana Rumah sewa ke Kita buat di masjid Lish, kenapa? Tengok Nabi sebut Tidak berhimpun mana-mana kaum Fi baitin min buyutillah Di mana-mana rumah Allah Kita berkumpul di mana? Di rumah Allah Apa kita buat? luna kitab Allah dia baca Quran. Wa yatadarasunahu bainahum dan dia mudarasah ulang kaji Al-Quran. Nah, ini ini ilmu yang kita nak. Maknanya saya yakin dan kita pun dengar banyak dah di masjid kita ni, di masjid-masjid lain, dah selepas solat subuh ada baca Quran. Itu dia panggil yatluna, baca. Nah, ada setengah tu satu muka, dua muka, ada sampai setengah juzuk. Nah, tamu-tamu apa ni kumpulan muslimat ni sampai mungkin satu juzuk sehari dia baca dia tak lorak dah dia pagi-pagi anak-anak pergi sekolah dah nak cucu pergi sekolah suami duduk kedai kopi contohnya bukan macam kita ni <gata> kata kau marah kau muslimin mana muslim tak ikut jadual lah nah, contoh dia boleh baca sampai juzuk tetapi yang kedua tak ada nabi kata wa yatadarusunahu bainahum dia mudarasah dia ulang kaji dia tadabbur dia mengaji makna Quran ha ini kita kena naik taraf satu lagi selain daripada baca kita kena buka kelas mengaji tadabbur al-Quran apa kita dapat tanda pelajar masjid boleh tulis sub sah hadis ni nah kita menggalakkan orang buka kelas al-Quran di masjid illa nazalat alaihimus sakinah Nabi SAW beritahu Allah Ta'ala akan turunkan kepadanya ketenangan Satu Wa ghasyiatumur rahmah Majlis kita ni Majlis kita dilingkungi dengan rahmat Allah Azza Wajalla. Jalla Wa umul malaikah Para malaikat Bersama dengan duduk Menaungi majlis kita Malaikat ada sekali Duduk mengaji Quran juga dia Yang keempat Wa zakarahumullahu fi man indahu Allah subhanahu wa ta'ala Sebut nama senarai orang yang berada dalam majlis mudarus atul quran ini kepada golongan yang berada di sisi Allah azza wajalla sebut nama seorang-seorang kita ni tahu usah kata apa Nah, laisa kami misli jangan duk banding dengan Allah tak ada banding dengan Allah tetapi eh kalau kita uh, nama kita disebut oleh pembesar-pembesar dalam majlis tiba-tiba nah, dia sebut nama fulan bin fulan ai tengah ngor kita Oh, okay, nama kawan naik hari ni. Ha, ada. Ha, mana dia? Awak ni nama ketua besar sebut. Ini orang duduk dalam majlis mudara satu Al-Quran. Zakarahumullahu fi man indah. Allah Ta'ala sebut nama dia. Masya Allah. Tabarakallah. Seorang sahabat Nabi nama Ubay. Bila, bila apa ni. Nabi SAW beritahu Allah Ta'ala sebut nama dia Dia terkejut Samanillah Allah Taala nama ke, nama sebut nama saya kata Nabi so bala ya Rasulullah kata menangis dia ya. jadi tuan-tuan dan puan-puan kita yang nak disebut nama Allah Taala ini banyaklah duduk dalam majlis ilmu majlis tadabur majlis mudara, setul Quran nama kita disebut oleh Allah Azza Wajalla hadis hadis rawahu muslim tulis hadis ini hadis sahih maknanya kita boleh duduk dalam dalam majlis ilmu yang terlibat dengan Quran buat di masjid dengan buat lain tak ada kalau tidak tak cukup dia punya SOP. Pak Nabi kata majtama qawmun fi baiti min buyutillah. Duduk berkumpul di rumah Allah. Termasuklah masjid ke surau ke yang kita buat balasah ke insya-Allah. Allahu akbar walillahilhamd. Ini di antara nikmat yang besar yang Allah Taala anugerahkan kepada kita pada jemaah sekalian. Kata alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan ada motivasi ini kita lebih semangat kan? lebih kuat lagi untuk uh, mengaji Al-Quran dan tadabur Al-Quran sebab manusia ini kalau dia betul-betul memahami Al-Quran akan berubahlah watak dia biiznillahi azzawajal baik para jemaah sekalian kita masuk ke muka surat 6 ada jemaah mungkin baru tak mari kata kitab apa baca tu jawabnya kitab indahnya hidup bersama al-Quran muka surat yang ke-6 Apakah itu tadabbur Al-Quran? Ha, ya kita kaji bahasa dengar tak? Tadabbur Al-Quran. Ini tadabbur Al-Quran. Lepas tu mengaji Al-Quran pun kelah tadabbur juga. Lep. Beza jauh. Kelah mengaji Al-Quran. Kita duduk mengaji dulu. Duduk belajar Alif Lam Mim bacaan tu itu bukan kelas tadabbur itu kelas mengaji Quran kelas baca Quran Nuh taranum merah muka-muka sampai pukul 2 pagi itu bukan tadabbur itu dipanggil taranum Quran yang kita kena sini dia panggil tadabur. Apa nak tadabur? Tengok dalam definisi dia menarik. Dia kata at-tadabur huwa tafakkur asyamil as al-wasil ila awakhir dilalatil kalimi wa waramih al-bait. Maksud dia nya tadabur ialah memusatkan fikiran Mana kita i'malul fikri menggunakan pemikiran kita. secara menyeluruh yang membawa kepada puncak makna perkataan dan rahsianya yang mendalam. Ini penting sekali. Dia kata at-tadabbur huwa at-tafakkur. Makna kita memikir. Wa ta'ammul, perhatikan fi ayatil Quran min ajli fahmihi. Kita perhati kepada ayat-ayat Quran untuk apa? Untuk kita faham. Allah kata apa dalam ayat ini? Allah nak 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 bagi tahu apa dalam ayat ini? Tuhan kalau kita kata tengok Tuhan kata apa dalam ayat ni, apa kita faham? Wa idraki ma'ani untuk kita menguasai memahami makna dia. Wa hikamihi hikmah-hikmah yang terkandung wal murad minhu apa yang Allah Taala maksud dengan ayat yang mulia ini. Ini kita kena belajar. Karena itulah uh, bila sebut tentang kalimah tadabbur ada perkataan-perkataan daripada para ulama tengok dalam buku. Tadabur itu ialah menggunakan pemikiran kita sepenuhnya untuk menghayati setiap kalimah Quran. Tak boleh lalu begitu saja. Zalikal kitabu la raiba fi lil muttaqin. Tuan-tuan kena tengok. Tengok dia di, di, muka surah awal tadi kita ada perkataan zalikal kitab, zalikal kitab. Cuba tengok muka surah 3 undur balik. Nah ni, pelajar-pelajar insya-Allah Nanti siri yang akan datang yang belum ada kitab biar ada kitab insyaallah. Nah, di alam nyata kan di alam maya biar ada kitab. Tengok dalam kitab dia kata zalikal kitab. tulis dia tak ada alif. <SILENCAN> Katab Cuma dia ada ada mat atas kan. Zalikal <SILENCAN> <SILENCAN> kitab. Satu lagi bacaan likul li kitab. Setiap tempoh tu ada kitab. Tuan-tuan buka dalam ayat ni ada alif ka ta alif ba. Apa beza? Subhanallah, tengok. Kita tanda buat siapa mereka tulisan ayat. Tulis si ayat tu berbeza, beza makna. Ha, ya ni zalikal kitab dia panggil kitab al-Quran. Kitab yang kita pun tak nampak. Kitab yang diturunkan oleh Allah Taala itu dia panggil kitab. Kitab hidayah. Tapi kalau kita baca ayat lagi Likul li kulli ajalin kitab ada alif. Itu dia panggil kitab amali. Ha, kalau kita amali kita tentang kerja buat kita setiap ajal kita ada kitab. Jadi beza kitab hidayah dengan kitab rekod. Kalau kitab rekod dia ada alif. Ha, itu kita tengoklah. Cuba cari ayat ayat apa dia kulit ajarin kitab ni. Ah ha, tuan, tuan tengok dalam ayat cari tengok tulisan dia ada alif. Yang ni tak ada alif. Ha, maknanya kita bukan setakat terjemah ha, Uh, makna saja sapa lafaz dia sangat berbeza lafaz dia sangat berbeza nantilah dalam contoh-contoh yang akan datang nanti insyaallah uh, kita akan rasa kemanisannya ilmu tadabbur Quran ni apabila kita dapat kunci ni biiznillah saja ni tak masuk kunci lagi ni baru duduk berlegar di muqaddimah baru ni baru duduk pergi ibu baru ni tak cocok lagi anak kunci ni ha uh, tu pun anak rasa uh, para jemaah yang belajar ni ada rasa jelira ke tidak Nah, rasa nak semangat dia nak ngaji, nak tadabbur Quran. Naik orang tua kata Nai naik gerang, tidak naik gerang. Pasal kita rasa Allahu Akbar. Quran Allah Taala tu untuk aku. Allah Taala tu Quran untuk hidayah kepada kita. Allah Taala tu Quran untuk makanan ruh kita. Tiba-tiba kita pegang Quran baca tak tahu gapo. Salah ke? Tak salah, tapi rugi. Sebab apa rugi? Kita tak tahu apa benda yang kita pegang. Ah ini dia panggil kerugian yang amat nyata. Maka, fahamlah kita bahawa tadabur itu merupakan berfikir, mengkaji, serta meneliti ayat-ayat Al-Quran supaya dapat dipahami dan diketahui hikmah-hikmah serta maksudnya. Nah, baru kita faham, oh tadabur ni maknanya kita kena faham makna. Kena tahu Allah nak kata apa. Kemudian kita kena korek apa kesan dalam jiwa kita. Apa kesan dalam jiwa kita. Yang ini mudah kita kata. Bila kita baca tentang ayat-ayat Al-Quran yang tentang hukum hakam. Di akhir ayat Allah Ta'ala kata. Wahu inna Allah huwal al alimul hakim. Kalau itu terjemah, dah ya? Allah Ta'ala alim mengetahui hakim bijaksana. Ulama tafsir kata, alim, hakim, sifat Allah Ta'ala. Habis. Dari sudut praktis tadabur Tak boleh berhenti sekat tu Kita kena lajak lagi lagi Baik Allah Ta'ala sebut hukum ni halal Hukum ni haram Mu kena buat ahli Jangan buat ahli Kemudian dia perkenal Di akhir ayat dia kata wahwal alimul hakim Dia ni maha mengetahui Maha bijaksana Kita kena tadabur Kalau Allah Ta'ala maha mengetahui Allah Ta'ala maha bijaksana Kenapa kita tidak mahu laksanakan undang-undang dia? Kenapa nak ambil lagi undang-undang orang -undang putih? Kenapa nak lagi lagi d -d dakak lagi undang-undang lok red? Tak percaya dengan Tuhan ke? Ha, jadi itu dia panggil ikmalul fikri. Kalau kita betul-betul yakin, sudah percaya pada sifat Allah Taala mengetahui bijak sana, kenapa kita tinggalkan undang-undang Allah? Kenapa kita tinggalkan undang-undang syariat? Kenapa kita tinggalkan undang-undang yang diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla? Ha, dia panggil ikmalul fikri. Ketika itu kita akan mikir, masya-Allah tabarakallah. Allah Taala bawa satu undang-undang kita penampak kita boleh fikir betapa rahmatnya Allah kepada hamba dia, betapa sayangnya kepada kita. Begini undang-undang dia buat semata-mata untuk menjaga keamanan, menjaga ke apa ni? keselamatan dan kebahagiaan kita. Kita kata masya-Allah tabarakallah. Baik, itu contoh. Mentadabur al-Quran membawa kita kepada beramal dengan al-Quran. Hal ini demikian kerana Beramal dengan Quran itu merupakan kesan atau hasil daripada tadabur. Bila kita tadabur, kita kena amal. Sebab apa amal? Kita tahu Al-Quran ini untuk kita. Bukan untuk di dipamerkan. Bukan untuk dibaca semata-mata. Berfikir, merenung, serta mengkaji Al-Quran dan beramal dengannya hendaklah bergerak selari. Nah, tengok. Renung, ta'amul bahasa Arab kata renung ta'amul kaji dirasa dan beramal dengan dia serentak kita tahu Allah suruh salat kita pun salat tapi kita kaji tak kenapa apa hikmatnya salat apa tu suruh semaya tengah-tengah duk kerja buat dah letih suruh berhenti semaya ha. lepas waktu tu, habis waktu pejabat jalan tengah jam suruh berhenti semaya asa jadi kita rasa kadang kalau kita tidak fikir tidak ta'amul kepada hikmah Allah Ta'ala letakkan perjalanan solat kita ni mengikut pergerakan matahari daripada terbitnya, daripada mula fajar sampai ke habis waktu insya kita rasa satu keberatan dalam hidup kita ni menyusahkan, nah, menserabukkan tapi bila kita belajar ilmu kita kaji mudara satu Al-Quran kenapa Allah Ta'ala ada aqimis salat tali dulu ila ghasakin lain wa quran al-fajr ketika itu kita rasa masya Allah Banyaknya hikmat Banyaknya rahsia yang perlu kita korek dan kita kaji Dalam ilmu yang begini besar Kita kata Masya Allah Alhamdulillah Baiklah Maka kalau hanya sekadar Berfikir akan ayat-ayat Al-Quran tapi tidak beramal dengannya Itu bukanlah tadabur ha, Mikir saja dia tu ha, Kita mikir dah ni Dah ha, Fikir tapi tak beramal Jadi apa cerita lagi tu? sebagaimana dikatakan oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, Ali kata apa? Tengok kata di Sayyidina Ali, <tik> "Ya hamalatul al Quran, ya hamalatul Quran, i'malu fa innamal al 'alimu man 'amila bima 'alima." Nah, dengan kata-kata hikmah dia kata, Ya hamalatul al-Quran, wahai penuntut, wahai pencinta, Wahai penghafal, wahai pembaca Quran, kita letak belakang makna dia. Au ya hamalatal ilmi, wahai orang yang punya ilmu, i'malu bihi, beramalah kamu dengan Quran. Sesungguhnya orang yang alim ada ilmu itu ialah mereka yang mengamalkan ilmunya. Mana kalau setakat kita tahu saja halal haram tapi tak ikut, itu tak ada kesan dalam jiwa kita. Tak ada kesan dalam dalam jiwa kita Ha, jadi kita kata Bila tak ada kesan Maka Faedah yang kita dapatnya Sangat Sangat tidak Tidak banyak Sangat Tidak banyak Sebab apa? Sebab kita tak ada Tidak ada Tidak ada Kesan daripada jiwa kita Beringatlah kita kepada Semakin banyak kita belajar Tetapi amalan kita Tidak meningkat Na'uzubillah Belajar banyak Tapi amalan tak meningkat Itu tanda-tanda Ilmu yang tidak berkat Tanda itu ilmu tidak berkat Sebagaimana yang dinukilkan daripada Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala Dia kata Tanda-tanda ilmu yang kita belajar itu berkat Bermanfaat Makin kita belajar Makin takut kita kepada Allah Azza wa Jalla Makin bertambah khasyah kita Makin kuat kita beribadat Ini kadang-kadang kita rasa malu dengan kita nah. oh, Khotah dah kita ni Khotai dah Kita apa tu? Kita tasawuf Penawar bagi hati ke kita hikam ke kita apa tapi kita nampak peningkatan dari sudut zikir pun tak bertambah dari sudut solat sunat pun tak bertambah dari sudut puasa sunat pun tak bergerak jadi di mana kesan daripada ilmu yang kita belajar jadi kita kata tak ada kesan tengok kata-kata kata Abu Anas tidak ada dalam Islam ini suatu ilmu yang disebut sebagai ilmu koleksi ha ilmu koleksi ni Allahu Akbar Mari mana cerita ilmu koleksi ni Waktu Ana pergi melawak ke Indonesia ini, ini, sanak dia Sanak, sanak cerita ni Tuan-tuan boleh tanda Mari mana ilmu koleksi Kita masuk toko buku oh, Nama dia Gedung Agung Kita ingat lah Besar lah Kita Dekat dengan satu dewa masjid ni Semua pamer Al-Quran belakang dia, dia pun tak lima ni Tapi Kami di gedung ini Ada 200 jenis Quran 200 jenis Quran. Oh, Quran terjemahan dia, Quran warna-warni, Quran 21, Quran macam-macam Quran. 200 jenis ada. Kita pun koseklah tanya penjual tu, bikin apa 200? Satu Quran pun tak habis nak baca, dia main 200 Quran buat apa? <laughs> dia kata, bapak bisa bikin koleksi Quran. <laughs> ha, itu timbul ni. Quran ilmu Islam ni bukan ilmu koleksi, tapi ilmu amali ilmu ilmu Quran ni bukan ilmu koleksi tapi nama dia ilmu ilmu amali ha, ini kita ni tengok ni kata Abu Anas afallahu anhu wa an walidai kalau belajar setakat anda menjadi koleksi menjadikan koleksi boleh kumpul kitab ya boleh sebut nama tok syekh ya boleh sebut nama nama tok guru ya zaman kita ni boleh koleksi gambar dengan syekh-syekh dengan maulana dengan baba habis-habis baba dia mari gambar belakang dia ambil tapi orang duduk mengajar dia lari Ha nama nanya. Waktu kuliah dia tak ada. Tak, waktu ambil gambar dia duduk depan. Enggak tahu apa. Kalau setakat ilmu tu dikoleksi, baik kita menjadi MP3. MP3 lebih bijak pada kita. MP3 pun lebih banyak menghafal berbanding kita. Nah, hebatnya MP3 ni, apa yang dia belajar, dia tidak lupa kecuali apabila rosak. Dia boleh dengar. Ni saya ni anak ni setiap kali anak kuliah kita pegang ni ni alat MP3 ni MP3 ni dua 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 faedah alat ni. Yang pertama kita rakam apa yang kita cakap. Kalau kita tersalah ke kita dengar balik kita boleh betul. Satu. Yang kedua kalau lah waktu kita kuliah ni lain usok Nah, jadi kita gambar ni boleh ambil semula rakaman ni. Yang kedua anak nak tanda masa. Berapa minit dah saya mengajar ni? Ha nah, lah itulah kita alhamdulillah uh, kita tak ambil masa yang lama paling lama pun satu jam Oh, pengurus juga tak ikut ustaz lah nak pukul berapa pun. Kata tu MP3 saya duduk rakam dah tu. Tak. Satu jam kita paling lama kita berhenti. Ha, kalau kuliah hok mingguan ni 45 minit cukup lah. Pang minggu depan sambung pula dah. Ni hok sebulan ni lambat sikit. Baik. Maknanya MP3 lebih hebat daripada kita. Janganlah kita menjadi seperti MP3 kerja hanya merakam tetapi tidak memahami kandungan yang dirakam. kita hanya perhabis kita tapi tak tahu makna apa kita. Baca Quran tak tahu mana kita apa mana. Hmm. Eh? Kita belajar bukan untuk menjadikan ilmu tersebut sebagai koleksi tetapi untuk beramal dengannya. Kalau saya kan nak koleksi saja ya, tak, ada, tak, tak, tak ada jadi apa lagi. Jadi ilmu koleksi lah. Ha. Maka kita jadi MP3 itu lagi dasar. Daripada al daripada Al Hasan bin Ali Tulis itu. Dia ada dia ada dua sandaran sini. Dalam buku ni kata daripada Abdullah bin Amru diriwayatkan. Ha, diriwayatkan kata Nabi bersabda tapi ha, riwayat itu tidak sahih. Jadi minta supaya apa ni penerbit nanti catat di sini Bahasa Pasal tu kata di uh, pendapat cucu Nabi Al-Qawlu Al-Hasan bin Ali radhiyallahu anhu dia kata iqra' al-Quran manahaka Iqra'ul Iqra'ul Quran manahaka tengok kata-kata dia Fa illam yanhaka falastataqra'u ni kata-kata ni agak sentap tunggu tanda baik-baik Terjemahannya bacalah Al-Quran sehingga ia mencegahmu daripada melakukan dosa dan maksiat Sekiranya ia tidak mencegahmu Maka kamu sebenarnya tidak membacanya dengan bacaan yang sepatutnya. Kita hanya baca dengan mulut ya. Tapi tidak masuk ke dalam hati yang menjiwai Al-Quran. Maknanya kita ikhra Al-Quran manahaka. Baca Al-Quran siapa Al-Quran larang kita. Bila kita nak buat masyarakat, kita tengok Al-Quran kata, Hei riba ni haram. Kona balik. Rasuah ni haram. Tak jadi bagi. Ana pengalaman dalam hidup ni yang kita di antara benda yang kita tak percaya pada peringkat awal Ana banyak jumpa dengan orang besar-besar yang kaya-kaya di Mekah masa kita belajar duduk di belajar dulu pun tak lama sangat tak lama tapi setiap tahun kita duduk khidmat jaga jemaah haji ada orang mari haji, mari umrah mari ramah, mari orang besar-besar mari balik-balik di Malaysia ni soal khabar tulis, orang ni rasuah dituduh rasuah, kena tangkap kita kata, eh, ni boleh lagi Mekah semua di manakah jiwa dia dengan dengan haji? Ha. Di manakah kesan daripada Quran? Inna salata tanhaanil fahsahal munkar. Maka kita mengatakan itulah di antara perkara yang kita kena usahakan. Baca Quran manaha. Sapa Quran tu boleh menjadi break. Larang kita daripada benda maksiat dan munkar. Hadis ni apa ni? Kata-kata ini dalam Tabarani. Sesiapa yang mengkaji Al-Quran tapi dirinya tidak terhalang daripada melakukan perkara yang dilarang oleh Al-Quran Maka orang itu sebenarnya tidak dianggap membaca quran dari sudut tadabbur Dari sudut sudut baca, boleh boleh pahala lah baca Al-Qurannya dia saja. Sudut tadabbur, dia mungkin mendapat pahala membaca quran Tetapi bacaannya itu tidak memberi kesan terhadap jiwanya Allahul Musta'an Kata Al-Imam Al-Hasan Al-Basri Rahimahullah Ta'ala Hasan Al, al basri, ta basri ni ulama' tabi'in Tuan-tuan tanda ulama' tabi'in Wa ha, ma tadabburu ayatihi illa bi bi'ilmi ilmihi Dia kata Tidak kira Tidak kira Tidak dinamakan mentadabur Quran Kecuali dengan mengikutnya Mengamalkan isi kandungannya Mana kalau kita baca saja Tak amal, tak tadabur Masa tu lah kadang-kadang tengok Kelak-kelak tadabur Dia panggil kelak tadabur Malaysia ni Alhamdulillah sudah ada kelak tadabur Quran Tapi Amalan Suasana persekitaran Pentadabur tu nampak tak ada kesan Dari sudut pakaiannya nah, Orang mari hadir tadabur ni Sekali tadab cakap tadabur Quran Akak tu Orang ustazah dia pahkelengah nampak Mana-mana ba'aurak ya? Ini tidak nampak kalau sekadar mendakwa tadab, saya tadabur Quran Tetapi amal perbuatan tidak mengikut kandungan Quran Itu bukan tadabur Al-Sahabi Al-Jalil Abu Darda RA mengatakan Innama jama'al Quran man sami'alahu wa ata'a Sesungguhnya orang benar-benar mengumpulkan Jadi yani menghapa Al-Quran adalah mereka yang mendengar ayat-ayatnya Dan mentaati syariat-syariat yang terkandung dalamnya Padahal itulah anak-anak sekarang ni bila tengok mahak-mahak tafis duk bangga dengan pelajar-pelajar dia hebat dari sudut kawak lah hebat dari sudut uh, apa ni pertandingan nasyik lah saya langsung tak bangga kita akan bangga bila apabila mahak tapi ni dapat melahirkan hufaz orang yang betul-betul mutqin baca Quran kita tengok pelajar-pelajar pula berakhlak kita kata ini yang kita bangga kalau setakat boleh benar nasyid ya lah pelajar-pelajar hafal Quran, mak dia suruh ngapa Quran, kita duduk suruh hafal qasidah dengan nasyid. Tak salah saya, jangan salah faham. Tapi kita tengok tajuk Maha Tahfizul Quran. Biar Maha ni melahirkan tokoh-tokoh. Siapa mereka antarabangsa bangsa di musabaqah hafal lah Quran, baru kita bangga. Jangan lari channel. Begitulah yang disebutkan oleh ulama-ulama tafsir ketika menafsirkan ayat 29 surah Sad Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatazakkarul albab Kitab yang kita baca ayat yang kita baca tadi Al-Quran itu sebuah kitab yang kami turunkan kepadamu dan umatmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitab yang banyak faedah-faedah dan manfaatnya untuk mereka memahami dengan teliti kandungan ayat-ayatnya dan untuk orang-orang yang berakal sempurna beringat mengambil iktibar Suratul Sad Maka kata Al-Imam Ibnu Kasir kata apa? Al-Muradu Tadaburi al-amal. maksud tadabur di situ, iaitulah al-amal. Beramal dengan dia. Apabila kita mentadabur Quran, mestilah berjalan dua makna serentak. Pertama, tadabur dengan makna berfikir dan memerhati. Kedua, dengan makna beramal. Kalau tidak, Al-Quran sekadar menjadi koleksi bacaan semata-mata, kita kata wal'iyazubillah Baiklah Kepahaman yang salah tentang Tadabur ha, Ini kita bimbang hari ini Orang salah faham ha, Ada setengah orang tu dia salah faham tentang Tadabur Dia kata Tadabur ni bahaya ha, ini, ini kita kena Kita kena perhati juga Kesilapan-kesilapan yang berlaku ni supaya Kita jangan jangan apa ni Melarak kata orang ha. ada orang tidak mahu tadabur Quran. Mereka menganggap ada itu suatu perkara sukar sehingga merasakan payahnya memahami Quran. Hey, tak boleh, tak ada buat apa, tak ada buat. Kita orang jahil ni, kita orang kampung ni, kita orang tak mengaji ni, tak boleh. Jadi mereka hanya memilih untuk membaca Al-Quran semata-mata. Ha, ini, ini masalah kita nah, dia kata tak boleh, tak boleh nak mikir tentang Quran. Takut salah. Takut sesak. Ini bahaya. Padahal Al-Quran diturunkan bukan sekadar untuk dibaca, Membaca Al-Quran itu ibadat dan diberikan pahala Tetapi ia tidak boleh terhenti sekadar itu saja Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Qamar ayat 17 وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِذِّكْرِ فَحَلْ مِنْ مُدَّكِرِ Dan demi sungguhnya kami telah memudahkan Al-Quran Untuk menjadi peringatan dan pengajaran Maka adakah sesiapa yang mahu mengambil peringatan dan pengajaran daripadanya? Nah, ini Tuhan tanya kita surah Al-Qamar ayat 15 jadi kalau kita tak faham, nyanyilah kita tak. Maka ada siapa yang mau mengambil peringatan dan berjalan daripada Al-Quran, namanya kita lah. Kata kita lah yang akan ambilnya. Kita umat Islam ni. Kalau orang, nak tunggu orang lain ambil orang, orang duduk di gereja atau ambil, lah. Jawabnya, nahnu, kita. Ha, kita lah orang yang ambil manfaatnya, insya Allah. Maka kata Al-Wazir Ibnu Hubairah. Ibnu Hubairah ni, tuan-tuan tanda dia. Orang yang terkenal dengan nama Al-Wazir seorang menteri yang alim ada kitab fiqh al ifsah oh, 10 jilid menteri boleh tulis kitab dia kata dengar ni min maka jadi syaitan min maka jadi syaitan Tanfiruhu ibadallah min al quran dengar di antara tipu daya syaitan ialah menjauhkan hamba-hamba Allah daripada tadabbur al-Quran li ilmihi anna al huda waqi'un 'inda at ha. kerana ia tahu bahawa hidayah itu ada pada tadabbur Quran kalau kita tak tadabbur kita duk main takut lama ni tak leh nak pergi mana fa hadhihi maka uh, dikatakan kepada manusia saya tak kata eh tadabbur ni bahaya salah faham masuk neraka dia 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 jauhkan orang hatta yaqulul insan Sehingga manusia yang terpedaya akan berkata Aku tidak mahu bercakap tentang Al-Quran Kerana bimbang apa yang aku katakan salah nah, Jadi betul lah Kalau kita nak tafsir Al-Quran Kita kena ada ilmu Kalau anak mari dakwa sini Abu anak nak nak tafsir Al-Quran Tak Lari tak saya dengar Tapi kalau kata saya nak baca kitab tafsir Boleh baca Sebab tafsir itu ulama Kita tu perlu baca Kalau kita tak baca macam mana kita nak faham Nah, Tapi kalau kata kita hari ini kita tak pakai tafsir orang. Saya sendiri tafsir Quran. Tu tu lagi balik. Ah, uh, ibu speka tutup mikrofon. Mengaguk dia ni. Ya. Tapi kalau kata saya nak bagi baca tafsir Quran, kita kata na'am. Sebab ulama tafsir kita juga baca. Ha, itu boleh. Tapi ni, uh, Ibnu Huwaid kata min mak syaitan ni tamfir. Syaitan mari ah, oh, nak ngaji Quran ni Nak belajar tafsir, jangan. Ya maka kita kata tidak, kan? Ha? Yang salah atau sah itu apabila mentafsirkan Al-Quran menggunakan akal semata-mata Mentafsir sendiri Al-Quran tanpa rujukan dan bimbingan ahlinya Itu yang salah Dalam kaedah kata Man Al-Quran Nabi Siapa dia tafsir Al Quran dengan otak dia Ambillah tempat duduk dan raka Sememangnya kerja syaitan untuk menjauhkan hamba Allah daripada tadabur Al Quran Kerana syaitan tahu Hidayah akan datang melalui tadabur Al Quran ada, ada setiap orang Ada setiap orang ni bangga Kami setiap bulan khatam Quran Setiap pagi jemaah baca Yasin pergi dia gili di rumah-rumah Nah, Asa pergi majlis kahwin dapat surah Yasin nah, Banyak dah rumah kita ni Alah nyebuh dalam lebih tu surah Yasin Bertambah baca tak nah. Salah Minta maaf Ana bukan bercakap bak salah ni Nak bercakap bak kesan nah, Kita kena tak situ Bak kesan Tetapi apabila ditanya tentang isi kandungan Atau intipati daripada surah Yasin Mereka tak tahu Ya, tak tahu ke apa. Baca pun tak. Duk koleksi ya. dari rumah. Usaha-usaha begini bagus. Tetapi lebih baik diselitkan juga dengan tadabur ayat-ayat Al-Quran yang dibaca. Kita perlu berusaha meneruskan, apa, meluaskan perbincangan dan mempertingkatkan kepahaman kita terhadap Quran. Moga dengannya kita dapat makna tadabur yang sebenar. Seterusnya meningkatkan keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Nah, jadi ini di antara uh, kepentingan tadabur dan juga bahayanya di ayah di ayah yang dimainkan oleh sebahagian orang jangan duduk tadabur Quran nanti sesak kita kata tadabur tanpa bimbingan tanpa pimpinan daripada para asatizah penuntut ilmu itu bahaya nah, tapi kalau kita tadabur dengan bimbingan ustaz-ustaz yang mengkaji Al-Quran kita kata insya Allah kita selamat bahkan kita akan mendapat faedah yang banyak eh? mendapat faedah yang banyak daripada apa yang kita belajar ini insya-Allah. Baiklah, um, uh, ingatlah apa yang disebutkan oleh Imam Syatibi dalam kitabnya Al Muwafaqat. Dia kata apa? Famin fam, famin haitsu kana al-Quran mu'jizan. Kita baca terjemahan masa kita lewat. Walaupun Al-Quran ini merupakan suatu mu'jizat yang mendiamkan, maknanya tidak mampu dipertikaikan oleh orang yang falsih Ogah arak ni fasih belaka dan melemahkan ahli balarah geng-geng arak Qur'an ni fasih bulaga dipanggil untuk mendatangkan sesuatu yang sama seperti Quran tetapi ia tidak keluar daripada tata bahasa Arab yang diucapkan melalui perkataan Arab mudah untuk dipahami apa yang terkandung dalamnya tentang apa yang Allah suruh dan larang maknanya kesimpulan nya Al-Quran ini satu kitab yang mudah dipahami dipahami oleh penuntut ilmu. Kalau kita tak faham pun, ustaz-ustaz kita boleh faham. InsyaAllah. Kalau ustaz tak faham, ulama tafsir boleh faham. Jadi kita kena kaji kita-kita ulama. Ha, ada orang kata kita ni bukan Arab, macam mana? Katakan kepada mereka, bahasa Arab merupakan bahasa yang menyatukan ummah. Bahasa Arab merupakan bahasa yang menyatukan ummah. Bahasa itulah di antara ayat yang wajib kita baca. Kan? Iaitu setiap hari surah Al-Fatihah Karena itu anak sebut di sini Ada baiknya kita mulakan dengan mentadabur surah Al-Fatihah Kerana surah Al-Fatihah merupakan rukun salat Dan diulang-ulang sekurang-kurangnya uh, Rasminya sebanyak 17 kali satu hari Jadi kalau kita boleh faham Al-Fatihah Besar ada kedudukan kita insyaAllah faedahnya Apabila kita ke Mekah Bahasa Arab ni bahasa yang menyatukan umat apabila kita ke Mekah di sana manusia datang dari segenap seluruh perusuk dunia ada yang bercakap menggunakan bahasa Afrika bahasa Turki, Tamil dan macam-macam lagi tetapi apabila seruan iqamah diperdengarkan semua bangun untuk solat. begitu juga dalam solat, semua umat Islam menggunakan bahasa Arab begitu juga ketika baca Quran semua membaca Al-Quran yang diturunkan dalam bahasa Arab ternyatalah bahasa Arab merupakan bahasa yang menyatukan umat bahawa orang Arab terkejut dengan kita Baca Quran sedap. Tanya Arak kai pahaluka tenganga tak boleh jawab. Dia kata pelik buat mu ni. Baca Quran pandai. Cakap Arak tak reti. Dia kata lain dua tu. Hmm. Ayat Al-Quran semuanya ada sebanyak 6236 ayat. Apa ni? Nanti lepas ni nak tanya. 6236. Daripada jumlah itu hanya 500 ayat yang membicara tentang hukum hakam. Manakala ayat-ayat yang selebihnya berulang-ulang bercerita tentang kisah-kisah Kisah Nabi Musa di antara kisah yang paling banyak. Kenapa? Kenapa Yusuf sekali ya? Nah, tunggu dalam sini akan datang kita cerita. Janji-janji Allah, galakan dan amaran, seruan beriman kepada Allah serta hari akhirat dan lain-lain, semua ini tidak berhajat kepada pemahamin memahami istilah-istilah yang tinggi dan susah. Orang-orang yang pergi mendengar dan belajar, insya Allah mampu memahami kandungan al Quran. Dengar cerita Nabi Yusuf, apa tak faham ya? Nah, nah. Dengar cerita Nabi Musa beramak dengan Fir'aun, kenapa tak faham? zaman kita hari ini belajar tinggi-tinggi macam-macam ilmu hebat kita belajar tapi apabila mendengar Quran buat-buat tidak faham nah. contohnya apabila ingatkan tentang riba rasuah tutup aurat hiburan yang berlebihan dikatakan bahawa ini zaman moden semua ini sudah tidak relevan dengan Quran Masya Allah Orang bukan Islam Mereka mengkaji Al-Quran sebelum dia meng mengaji Quran mereka ambil terjemahan-terjemahan Quran, baca, kemudian baca lagi buku-buku yang berkaitan, seterusnya kalau diizinkan Allah mereka masuk Islam, selepas itu barulah mereka mencari guru untuk belajar Quran. Mana orang putih mengkaji sebelum mengaji. Kita duk mengaji, pak ketua tak mengkaji. Ini masalah kita berlaku. Kita pula dari kecil sudah pandai mengaji, tapi sampai ke hari ini masih lagi belum pergi mendengar atau belajar tentang intipati Al-Quran kalau tidak kita tidak belajar sampai bila baru kita nak dapat memahami Al-Quran kita yang paling agung untuk orang Islam jawabnya rugilah kita tengok kesimpulannya berfikir memerhati ayat Quran campur dengan beramal dengan Quran jawab dia itulah makna tadabur Quran yang sebenar insyaallah mudah-mudahan ada manfaatnya kepada kita insyaallah dalam uh, siri yang akan datang kita tengok petanda kesan tadabbur dalam jiwa kita bi iznillah azza wajalla subhanakallah hamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh